welcome to yang terbaru punya Eco Say. Jom kita masuk. Kalau guys belum subscribe YouTube channel saya, ingat subscribe. Lepas tu kalau awak suka video saya, terus share, like. Let's go. Ni budak-budak ni terus dia pergi tempat mainan, main game eh. Jom. 5 minit 5 ringgit. Ha. Budak ni tiba-tiba nak main game ni. Cara dia terus masuk duit kat bling-bling sana, 5 ringgit. Tipu. Apa tipu? Kau tahu main satu orang ke dua orang? Anda sedang direkod. Tamu ni tak play. Kena masuk ke tengah lah bodoh. Eh, bengap lah kau ni. Kita satu kena orang je. Hijau, tukar A sama-sama. Bodoh kata dah. Nasib baik. Tuk dah belasang dia dah. Cepat, cepat. Pilih orang. Dia ada timing. You guys tahu apa tu King of Fighter tak? Pernah main King of Fighter ke? Ah, game sekarang dah menjadi-jadi. Dulu tak banyak karakter ni, sekarang dah banyak karakter. Example lah, ni ni Kyo yang main api tu. Ya, api Yuri pula. Garis kuning. Api biru dengan api merah. Ni pilih bahagian bahagian place dia. Fight. Main kereta lah, main kereta. Main hujan nak main. Kau ni tak habis again. Dah habis. Game review ni. Sekejap, sekejap. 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 Ish. Kuat tu. Yori ni budak jahat. Bagilah Didi, bagilah Koko menang satu kali. So you boleh main lagi satu kali. Didi. Tak boleh, dia ada masa. Bukan, dia bagi dia menang. So dia boleh main lagi satu kali. You think dumb lah Didi. Ayu. Tengok darah awak. Koko nak mati dah Didi. Didi Koko nak. Aduh. Dah, terima kasih. Galak. Boleh main lagi ke? Play again. Cepat. Kena masuk duit ke? Tak ya, ada lagi masih. Oh, ada lagi bermain ikut masa eh? Ikut masa. Oh, ikut masa. Main bye-bye, Koko. Ah. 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 Ah
pakai. Cincai tekan je. Zai. Apa sih? Cepat. Keluar beli. Keluar sini ya. Tadi masuk pintu sana, masuk kan. Kenapa tak beli buah-buahan? Nak pergi rumah. Oh, oh, boring tadi lupa. Nak pergi rumah siapa ni? Balik. Oh, tak ada. Tahu rumah siapa sekarang kita nak pergi? Rumah awal lah. Nak potong rambut kan? Nak potong rambut lagi. Oh, nak raya ni. Tak, rambut. Tengoklah. Debat macam ni. Macam mana? Orang lain potong rambut. Macam mana balik rumah kau? Di sini. Dah pergi pekan balik ke? Pergi pekan balik. Pergilah. Tu sana? Ah, tak apa, ikut sini je lah. I'm gonna get you.